Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Ustaz Abdullah Khairi. Saya berada di Ma'had Tafiq Asy-Syafi'i bawah kelolaan saya. Alhamdulillah, kita tengok masjid yang telah siap dibina. Itulah wakaf tuan-tuan yang telah pun menginfak hingga terbina dan tersiap masjid tersebut. Dan sekarang kita dalam proses pembinaan pondok ataupun penginapan warga emas. Ini tuan-tuan, insya-Allah tanah ni kita dah beli dan kita nak selesaikan beberapa lagi yang tertunggak, lebih kurang dalam 160,000. Jadi tuan-tuan, saya buka peluang pada tuan-tuan untuk tuan-tuan mencari peluang ini. Satu kaki hanya RM10 saja. Siapa yang nak rebut peluang ini, silakan tuan-tuan. Faedahnya untuk tuan-tuan, saya merayu sangat-sangat pada tuan-tuan, jom kita sertai pembinaan pondok warga emas Ma'had Tafiq Asy-Syafi'i bawah kelolaan saya Ustaz Abdullah Khairi. Satu kaki RM10 tuan-tuan. Jom-jom, kalau tak ni tuan-tuan tolong share kepada siapa yang mampu. Mungkin tuan-tuan akan dapat pahala daripada share tersebut. Jom tuan-tuan, satu kaki RM10. Jom.